Johor police nabbed 6 illegal hunters in the state following a series of operations over the last 2 weeks. Johor Police Chief Dato' Ayub Khan Maidin PC said the operations were conducted with the cooperation of the Wildlife and National Parks Department Perhilitan. He said in the second operation, carried out on the same day by a team from the Keluang Police Headquarters and Perhilitan, a 31-year-old man was arrested at a house in Taman Seri Jaya, Keluang. Pertama, tuan-tuan, operasi melibatkan yang dilancarkan pada 3 November, tuan-tuan, lebih kurang jam 11 malam, pasukan anggota daripada Perhilitan Johor, tuan-tuan, Jabatan Perhilitan Johor telah membuat pemeriksaan di sebuah premis di Ladang Landak, Paloh, Johor, tuan-tuan, dan telah melakukan tanggapan terhadap satu lelaki Melayu, tuan-tuan, berumur 57 tahun. Turut dirampas oleh bahagian kijang dalam periuk kuku isyaki kuku harimau, 4 laras senjata api buatan sendiri, 95 butir peluru hidup dan telefon bimbit. Dan seterusnya, pada 21 Oktober, terdapat 2 operasi berkaitan dengan pembunuhan haram dan penggunaan senjata api. Yang operasi pertama, tuan-tuan, dilancarkan pada 21 Oktober jam lebih kurang 12:30 malam di Taman Sri Jaya, Pekan Nenas, yang di Ladang Kulai, dan pasukan polis IPD Pontian telah melakukan tangkapan terhadap 3 lelaki Melayu yang berumur dalam lingkungan 22 hingga 21 tahun, tuan. Turut dirampas, tuan-tuan, 3 laras senjata api buatan sendiri, peralatan-peralatan memburu, tuan-tuan, dan seekor bangkai hidupan liar, syaki ayam hutan, tuan-tuan.